Dan inilah rahsia. Sebab mereka sedang bertasbih sebagaimana kita bertasbih, berbagaimana kita bersujud, begitulah alam semesta bersujud. Inilah simbol kepatuhan kepada ilahi. Tanpa ada rizah lagi, kita letakkan tempat yang paling mulia di tempat yang paling hina, menunjukkan itulah kepatuhan yang paling tinggi. Seluruh yang ada di langit, alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardh wasyamsu wal qamar wan nujum wal jibalu was-sayru wad-dawab. Dan kamu lihat bersujud pada Allah semua yang di langit dan bumi, dan apa yang berlaku kepada matahari, kepada bulan, kepada bintang, kepada bukit sedang bersujud, dan pohon sedang bersujud. Kita lihat dia tegak, itu sujud dia. Kalau kita tegak, kita kiam. Tetapi apabila pokok tegak, dia sujud dalam konteks dia. Cukup menarik. Pengkaji di barat, mereka kaji tentang pohon. Satu ilmu namanya psychoanalysis. Ilmu ini baru saja dikaji, yang baru diasaskan oleh manusia. Dia mengkaji bahawa apakah pokok ada roh. Lalu mereka buat percubaan, dua pokok yang berbeda. Mereka tebang satu pokok, satu lagi mereka letakkan alat untuk merekodkan gelombang yang dikeluarkan oleh pokok yang satu lagi. Apakah yang berlaku? Pohon yang satu menangis bila kawannya ditebang. Kita menangis, kita ambil gambar, kita lihat dalam gelombang, kita menangis, dicatatkan dalam komputer. Gelombang yang sama dikeluarkan oleh pohon yang satu lagi yang tidak ditebang. Yang tebang, yang tidak tebang, menunjukkan dia menangis seperti gelombang manusia menangis. Rupa-rupanya wassajar, pohon, mereka pun bersujud, mereka ada perasaan. Dan itulah yang ditunjukkan oleh pengkaji. Dan kalau kita lihat seluruh berkembang daripada kanan ke kiri, kita lihat dalam atom, elektron dia bergerak sama seperti bumi mengelilingi matahari dalam keadaan kanan ke kiri, anti-clockwise. Bumi juga bergerak dalam kanan ke kiri, kata orang barat Maxwell rule. Kita pusing ke sini naik ke atas. Maxwell rule rupanya sunnatullah. Dalam konteks kita orang Islam, sunnatullah bagi mereka ialah law of nature ataupun Maxwell rule. Dan Allah tidak ada peranan di barat, semuanya adalah hukum Newton, hukum Maxwell, hukum Copernicus, hukum Kepler. Mana ada hukum Allah? Di barat tidak ada Allah. Dan oleh sebab itu setiap hukum mereka namakan terhadap saintis mereka, dan kita tiru sekolah kita pun ikut barat sama. Dan malam ini kita merenungi apakah maksud ulul albab, ialah untuk melihat berakhir dengan keagungan ilahi. Itu sebab belajar matematik kita kira daripada kanan ke kiri. Ini ilmu kita panggil mutalathah, ataupun ilmu dalam falak, ialah ilmu bagaimanakah putaran dia berlaku, ialah kita ukur daripada kanan ke kiri. Dan jam yang dicipta oleh Ibn Yunus As-Safadi ialah pada kanan ke kiri. Yang jam yang barat buat hari ini, kiri ke kanan, terbalik daripada sunnatullah. Dan rambau kita, belakang kita tidak ikut sunnatullah, sebab kita kiri ke kanan. Di negara yang pernah dikuasai oleh tamadun Islam seperti Spanyol, Perancis, Portugis, semuanya daripada kanan ke kiri jalan. Semua belakang dia, kita masuk sebelah kanan, berjalan sebelah kanan. Oleh kerana kita dipengaruhi oleh British, kita kira daripada kiri. Sebab orang British menulis daripada kiri ke kanan, orang Islam daripada kanan ke kiri. Jawi, Arab dia tulis kanan ke kiri. Dan kita semua kirikan semua. Bila kita makan pun, kita makan dengan tangan kiri. Kita pegang sudu dengan tangan kanan, pisang dengan tangan kanan, sudu dengan tangan kiri. Kita tikam, iris dengan tangan kanan, kita tikam dengan tangan kiri, kita makan dengan kiri. Ini cara syaitan, kata Rasulullah. Dan kejadian langit, kejadian siang dan malam, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar. Peredaran siang dan malam ialah kerana peredaran bumi mengikut kanan ke kiri, anti-clockwise. Dan rahsia malam dan siang ini cukup ganjil. Wa ayatul lahumul lail naslahu minhun nahar fa idza hum muslimun. Dan di antara ayat Allah ialah bagi mereka ialah itu malam yang naslahu, insilah dalam bahasa Arab ni macam kita sebelah kambing kita buang kulitnya, insilah. Allah menggunakan naslahu minhun nahar, dikupas
yang siang itu dikupas. Dan inilah yang saintis temui hari ini, bahawa kita waktu tengah hari ada matahari di atas. Siangnya sikit saja 10 km ke atas, lepas itu gelap gelita walaupun matahari ada. Cukup ganjil. Lihatlah gambar ini. Di atasnya adalah gelap gelita, matahari ada di atas. Yang cerahnya lah di sini. Mubsiratan itu cukup ganjil. Mubsiratan itu adalah ialah bukan fa'il muta'addi. Abasara bukan basara, abasara mubsiran. Oleh sebab itu dia ada ta'addi. Dan inilah keagungan ilahi. Sebab siang yang ada ialah 10 km ke atas, lepas itu gelap. Gelap gulita, tak ada apa-apa nak nampak. Lihatlah gambar ini yang diambil oleh Starlight, bahawa siang ialah seperti kulit kambing saja yang dikupas apabila waktu malam. Dan dalam tafsir dikatakan inilah ayat mutasyabihat ataupun ayat kiasan, majaz. Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajri. Makanlah dan minumlah sehingga timbul benang putih daripada benang hitam daripada waktu fajar. Maksudnya fajar itu ada benang yang memisahkan siang dan malam. Pada mulanya al-tafsir mengingatkan itu sebagai majaz. Maksudnya kita tak nampak dan satu lagi terang. Maksud itu adalah maka peralihan di antara siang dan malam. Rupa-rupanya bukan majaz, betul-betul ada lain, ada benang putih dan hitam, betul-betul dapat dilihat. Di gambar ini tidak jelas. Ada benang yang memisahkan siang dan malam. Kalau kita naik kapal terbang, kita lihat sebelah sana cerah, sebelah sini malam, dan kita tak lepas subuh. Dan ini satu kisah. Tusabbihus samawati wal ardu wa man fihin wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Kalau cukup masuk kita saya. Bertasbihlah langit, apa yang ada di langit yang tujuh, dan di bumi barangkali yang tujuh juga. Wa man fihin, dan di antara apa yang ada pada mereka, langit dan bumi. Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdi, dan tidak ada satu pun yang ada langit dan bumi kecuali dia bertasbih kepada Allah. Kita juga bertasbih, walaupun diri tidak bertasbih, tapi atom dalam sel kita sentiasa berputar bertasbih. Dalam kayu ini kita ingat dia mati, tetapi dia bertasbih sebab dia ada atom karbon berputar ligat di dalam setiapnya. Tidak ada satu pun yang diam. Dan alam ini kata tidak ada satu pun langit dan bumi kecuali dia bertasbih kepada Allah. Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum, tetapi kamu tidak faham tasbih mereka. Ayam berkokok, kita tidak faham dia sedang bertasbih rupanya. Ayam kata apa? Qurtubi kata, bila ayam berkokok, dia kata apa? Uzkurullah ya ghafilin, uzkurullah ya ghafilin, ingatlah Allah wahai mereka yang lupa. Bila hampir hujan turun, kata mengucapkan tasbih alhamdulillah kerana nikmat akan turun. Orang Melayu kata panggil hujan, tidak, kata tahu rahmat ilahi akan turun. Wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum, dan tidak satu pun yang langit dan bumi kecuali mereka bertasbih, tetapi kita tidak memahami tasbih mereka. Saya nak cerita satu cerita barangkali sebagai penutup. Ada seorang profesor ini dia mengkaji tentang tumbuh-tumbuhan, dan seperti ilmu yang saya sebutkan tadi, bukan sains molekul, bukan bioteknologi, tetapi ilmu baru yang timbul di China. Di China dipanggil ilmu ini body, mind, soul. Di Barat dipanggil ilmu ini sebagai psychoanalysis, ilmu yang sama. Dia mengkaji apakah haiwan ada roh, apakah tumbuhan ada kehidupan, apakah ada roh yang sama seperti yang disebut oleh Al-Ghazali sebagai roh an-nabati. Roh, tumbuh-tumbuhan ada roh, kata Al-Ghazali. Dan tidak ada idea ini dalam mana-mana agama yang mengatakan pohon ada roh. Dan profesor ini dia ambil pokok bunga anggrek daripada Malaysia, daripada Sabah. Dia lihat apakah pokok ini mengeluarkan gelombang. Iya, dia melihat dengan alat yang dipanggilkan ZPMAT ini,
alat